Selamat datang ke siri khas No Tapis Personality. Uh, seperti the name suggests, dalam siri ini kita akan menampilkan beberapa personality individu yang telah meninggalkan kesan pada masyarakat. Bukan sahaja masyarakat Melayu tapi Singapura as a whole. Tapi siri ini bukan sekadar nak cakap tentang pencapaian mereka lah. Tapi nak selami kisah-kisah peribadi dan cerita yang jarang kita dengar daripada mereka. Siapakah personality hari ini? Bersama kami di studio adalah seorang tokoh yang pernah menerajui dunia keuangan Singapura, dikenali sebagai bekas CEO Bank of Singapore, serta seorang anak Melayu yang membesar di kampung. Tetapi akhirnya jadi inspirasi seluruh negara. Siapakah beliau? Beliau adalah Encik Bahrain Syahri. Apa khabar? Khabar baik. Terima kasih Natasha. Jadi kalau you guys ni tak tahu siapakah Encik Bahrain. Beliau ni man in finance. Mungkin six feet tall tapi bukan blue eyes. Betul eh? <laughs> uh, sebenarnya beliau ni merupakan bekas CEO Bank of Singapore dan pernah memimpin institusi kewangan dengan aset melebihi dengan eh, USD 100 billion. Ah Besar tu nombor tu. Dan uh, beliau sebenarnya mula membina kerjaya dalam sektor kewangan selepas menamatkan uh, pengajian di uh, NUS ya. Uh, dan menyertai syarikat global seperti American Express dan UBS sebelum menyertai Bank of Singapore. Kalau kita nak backtrack sikit mm -hmm. eh. Uh, tadi saya ada kata uh, Encik Bahrain ni sebenarnya dibesarkan uh, di kampung. Di kampung, kampung... Tanjung Girau. Ha. Uh, di sembawang. Sembawang. Betul. Jadi yeah. kampung boy eh dulu eh. Uh, dan untuk ke sekolah saya research eh. Beliau akan berjalan dan berbasikal selama 5 km yeah. uh, setiap hari. Betul ke? Mungkin tak sampai 5 lah. 2 3 4 adalah. Oh, banyak jugalah. Mungkin <laughs> boleh share sikitlah, kongsi sikit tentang hmm. you punya kampung life dulu. Banyak ingatan kampung life, right? Karena tinggal di tepi pantai, tepi ah. laut. Jadi saya belajar Berenang pada umur mungkin enam tahun atau tujuh tahun, uh, mak saya pergi kasih tahu saya pergi ke laut belajar. Wow. Saya sendiri pergi dengan teman-teman yang lain. Jadi wow. di situ saya belajar uh, wow. belajar berenang waktu itu. Wow, selain daripada uh, di tepi laut tu berenang dan sebagainya selainnya you buat apa kat kampung? Saya tinggal di sebelah surau, bapa saya arwah bapa saya imam di surau tu. Jadi banyak aktiviti di surau, jadi saya sering ke surau. Jadi bila you kenangkan eh pengalaman-pengalaman <coughs> ni eh Cik Farid dari dulu hingga sekarang ni, how did it shape you? seorang yang sentiasa mau mencuba sesuatu yang lain daripada lain. Mm. Ha jadi saya mula dari kampung, saya Mau sekolah yang tak ada orang pergi waktu itu seperti Huachong Junior College tak ada orang ke sana jadi saya mahu pertama yang ke sana jadi biasanya begitu karena dari kampung tu cuba yang apa saya belum lihat dan itu mungkin ada di di saya. Semestinya perjalanan anda untuk menceburi dunia hmm. kewangan ni ada cabarannya tersendiri. Hmm. dengar dengar anda pernah hantar lebih yeah. 100 yeah. permohonan kerja yeah. sebelum dapat jawatan pertama yeah. di American Express hmm, kan. Betul. Mungkin boleh kongsilah apa perasaan anda bila macam wah kena give up 100 yeah. applications eh sebelum dapatkan pekerjaan tersebut yeah. tu. Jadi saya tak ada rasa kecewa. Ya kerana saya saya tahu jalan ni bukan yang senang untuk dapat. Tapi saya bilang kalau saya tak cuba, saya tak tahu. Paling-paling saya terus cuba tulis surat, application. Pada waktu itu mesti gunakan typewriter, right? <laughs> Jadi mesti terus masih uh, belum ada komputer. Belum ada komputer, ya yeah, mesti terus mencuba. Ya, yeah, kerana saya benar-benar mau masuk bidang finance. Kerana bidang finance itu satu yang belum banyak orang, terutama orang Melayu. Tapi saya pada waktu itu bukan mikir bahawa saya orang Melayu mesti cuba. Saya fikir bahawa bidang finance itu bidang yang sedang berkembang, hmm. pesat. Dan saya mahu mesti ke sana, mahu lihat apa. Saya enggak tahu apa-apa tentang bidang finance. Tak kenal orang pun di bidang finance. Oh. Ha, saya belum cuba saja. Jadi ha. kenapa macam banyak-banyak uh, mungkin bidang yang berlainan ni, you pilih finance tu? Ya, yeah, kerana gajinya lebih bagus. <laughs> aduh duit punya. Ah, ah. <laughs> Jadi kita orang kampung, orang susah. Ah. Jadi saya bilang mesti uh, dapat lebih banyak duit. Right? Oh. Ah. Jadi kalau nak cuba-cuba yang betul-betul dapat hasil yang bagus, saya cuba dunia finance. Itu dunia yang paling banyak ya. dari segi gaji, dari compensation mm -hmm. uh, is mm -hmm. is is a growing industry. Ah. Ah, saya mau mencubanya. Masalahnya pada waktu itu saya tak ada network. Ah. Ah, saya cuma setiap hari saya baca uh, berita harian atau Straits Time. Nampak macam uh, berita harian. Ya, yeah, <laughs> untuk lihat peluang pekerjaan. Uh, saya setiap hari mesti lihat apa ada pekerjaan yang boleh saya cuba. Ha, jadi itu cuma cara saya. Kerana saya tak ada teman atau kawan-kawan yang sudah ada di bidang hmm. finance. Hmm. Yeah, hmm. Jadi saya mesti cuba sendiri. Okay, okay, okay. So saya tahu dalam satu interview, hmm. pernah eh, bila ditanya <laughs> what makes you want to join the finance hmm. sector. Uh, you kata, macam you kongsi tadi, yeah. pasal kewangan yeah. je kan. Yeah. Tapi dalam interview tersebut, uh, anda berkata dorongannya sebenarnya adalah untuk pastikan you become financially independent, independent. Betul. kan. Betul. Cara saya begitu. Saya very practical right. Ha. <laughs> Orang praktikal uh, Based on objective <laughs> okay. Apa saya nak capai Kalau saya nak capai Financial independence Itu mesti cari Satu pekerjaan Yang akan membawa saya ke sana mm -hmm. uh, Jadi Saya Tidak ada mikir Bahawa ini ada ke ini satu yang saya Kemari Atau Boleh ke Tak boleh Itu Secondary, secondary lah. Pucutnya saya mesti cuba Dan kalau orang lain Boleh buat Kenapa saya tak boleh buat Tapi kadang-kadang Bila kita Macam apa yang anda Melalui itu Bila nak Chase that dream, ada hmm. banyak rejection hmm. kan. Jadi untuk uh, Cik Bahri ni apa mungkin rejection yang uh, paling mencabar dan bagaimana anda bangkit semula hmm. dari uh, cabaran tersebut? Untuk saya uh, dream tu tidak pernah senang untuk dicapai, karena itu dipanggil dream right. Hmm. Ha, kalau tidak, kalau senang capai itu bukanlah dream. Right? Oh ha. okay okay. Jadi dream tu satu yang kita aspirasi, yang kita mesti cuba dengan tekad. Uh, dengan uh, semangat yang kuat uh, dan mesti menerima sebarang rejection, ha. disappointment okay. kita tak boleh ambil itu sebagai itu personally, right? itu is okay. part of the journey banyak orang boleh reject je. tapi apa yang, how we react itu tergantung pada kita sendiri oh. uh, kalau kita rasa kecewa, oh kita tidak dihargai, uh, itu kita buat susah untuk diri sendirilah. Hmm. Kalau orang lain cakap nak apa dia nak cakap, dia punya pasal lebih cakap. <laughs> dia kita orang akan, punya pasal. Ha, kita terus cuba ha, dengan dedikasi untuk mencapai tujuan kita. Okay, ha. okay. So tak pernah ada cabaran macam mental ke? Mungkin, Mungkin aa, application yeah. yang ke 90 yeah, ke? Ada, ada ya, berterusan. <laughs> ha, tapi kalau saya, saya punya alternatif tu apa? Hmm. Ha, tak ada alternatif. Sekarang saya mahu dalam bidang finance, saya mesti teruskan. Because you mentioned tak ada networking ya, dan sebagainya network. kan. So apa mungkin sokongan yang anda menerimalah ketika tu untuk you know terus berterusan untuk ingin cuba. Teman-teman yang menggalakkan kita terus untuk mencuba kan. <laughs> saya pilih teman yang banyak kasih dorongan. Oh. Ha, kalau teman yang bilang ah kenapa kau susah-susah ni. Itu bukan teman saya lah. Okay. <laughs> <laughs> Dah cancel. <laughs> Selain daripada rakan-rakan, keluarga pula macam mana? Keluarga saya, ya, pokoknya mesti kerja yang bagus, jangan <laughs> jangan melenceng mana mana ah, okay, okay, fokus okay, okay. untuk arwah bapak saya dengan mak saya untuk mereka finance tu luar daripada the universe saya, right? okay, dia, okay. dia tak tahu apa dunia finance. Itu kita uh -huh. gantung pada saya sendiri. Oh. Mereka tidak ada, ya, memberitahu saya oh ni susah tak ada, oh. nah, meletakkan pada saya. Saya punya prinsip juga untuk memberi. Saya peluang untuk belajar Untuk berjaya dalam pelajaran saya Supaya saya berani mencuba apa Saya mahu cuba di dunia hmm. pekerjaan Okay, okay, okay So, bila dah capai uh, You know, uh, pekerjaan tersebut hmm. Dan kemudian anda boleh katakan Like, you know, slowly moved up lah hmm. The ranks kan Dan akhirnya jadi uh, CEO Bank of Singapura hmm. eh Apa perasaan masa tu? Saya kira <laughs> Tak gementar Tapi rasa rasa bangga Karena itu goal yang saya mahu tunjukkan, mahu buktikan bahawa saya boleh mencapai. Ah, ha, jadi kalau saya set the target, uh -uh. sendiri saya set uh -huh. target yang bahawa kita sebagai bank akan mencapai ini pada tahun berapa gitu, tapi kita dapat mencapainya sebelum uh, uh, waktunya, uh -huh. lebih early, earlier than expected. Uh -huh. Jadi saya rasa bangga. Dan saya bangga itu menunjukkan bahawa kalau kita mau cuba, kita boleh. Hmm. Ha, tapi bukan saya sendiri. Ada banyak uh, uh, member, team, management team yang sama-sama fokus untuk mencapai uh, the financial target. Hmm, okay. Hmm. Dan uh, bila anda pertama kali mendapat uh, jawatan CEO, hmm. tu kan? Apa mungkin yang dikatakan ataupun perkara yang anda boleh ingatlah hmm. uh, oleh uh, arwah uh, ibu hmm. bapanya. Uh, do a good job. Oh, really? Uh, so <laughs> untuk saya doing a good job. Is very very important. Itu prinsip saya. Mm. Apa juga tanggungjawab yang kita pikul, kita mesti jalankan dengan sebaik-baiknya. Mm. Karena itu adalah credibility, my reputation, your credibility itu sebagai seorang who get the job done mm. and do it well. Right? Oh. Uh, so untuk saya itu kalau saya terima jawatan tu sebagai CEO, it, itulah tanggungjawab saya untuk menjadi seorang CEO yang paling bagus, yang paling boleh mencapai. Uh, matlamat yang saya tentukan Untuk bukan saya sendiri Tapi untuk semua pekerja-pekerja di uh, bank itu kan Tapi bila kita cakap pasal you know um, Tanggungjawab mm -hmm. tu eh Orang kata great power comes with great responsibility mm -hmm. kan Jadi sebagai satu-satunya individu Melayu Yang uh, berjaya climb the mm -hmm. ladder dalam dunia keuangan ni uh, Pernah tak you rasa macam wah, Rasa macam out of place sikit lah Tidak begitu out of please saya saya tidak berfikir saya ni orang Melayu. Saya ah. ber, saya ambil prinsip saya ni CEO bank. Right? Okay. Uh, okay. So what is a good CEO? Uh, apa yang harus saya capai dan apa yang sebaik uh, harus saya tunjuk sebagai uh, teladan yang baik uh, sebagai CEO. Uh, itu jadi saya fokus kepada itu. Uh, Kerana saya fikir apa background tidak jadi masalah. Pokoknya kita punya prinsip-prinsip yang positif yang memberi impact positif to other people. Okey, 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 okey. Jadi bila anda um hidup yang semakin berjaya ni <coughs> eh, uh, apa yang membantu anda untuk uh, kekal rendah diri? Saya anak kampung. <coughs> kampung the boy dia Keluar eh. Okey, okey. Naik basikal. Pergi <coughs> <Naik> sekolah kan <coughs> you. Ya. ya, pergi sekolah. <coughs> Banyak bersyukur kerana dapat menjadi masuk ke bidang finance. Itu bukan kerana kepandaian saya atau kepintaran saya tidak. Kerana usaha dan doa hmm. dari banyak orang-orang yang mendukung aspirasi uh, saya. Uh, my parents and all that. Jadi saya merendah diri. Uh, saya tidak ikut lifestyle orang dengan beli kereta besar atau tak beli rumah eh? tak ada. Untuk saya that is secondary. Okay. Ya, eh, tapi kewajipan tu ada untuk memastikan keluarga, anak-anak sekolah bagus, semua teratur. Eh. Itu yang penting. Eh. Okay Okey ada ada kereta, ada rumah tapi tidak melebihi daripada yang seharusnya berdasarkan saya punya uh, gaji. Ah, eh, okay, okay. So, live within your means. Tapi, bila nak enjoy, tu enjoy lah. Enjoy. Tapi, Enjoy not for the sake of enjoyment. Uh, jadi kalau saya pergi holiday Macam tu dengan itu dengan anak, ha? anak-anak. Uh, ah, ah, okay, okay. Kalau okay. saya buat sesuatu tu mesti okay. Bukan saya mau Wah, mesti ada sebab eh. Mesti ada pool Betul, betul, yeah. betul. Okay. Sekarang kita sudah sampai ke segmen yang paling menarik dalam Tengah mm -mm. Tapis eh ni. Kita beri beliau uh, anda uh, peluang mm -mm. Uh, untuk kenali anda dengan lebih mendalam lah. Mm -mm. Jadi saya ada beberapa statement. Encik mm -mm. Bahrain harus beri jawapan benar ataupun mm -mm. tidak eh. Yeah. Nombor satu. Saya pernah rasa imposter syndrome walaupun pernah jadi CEO. Uh, benar. Oh. Walaupun anda confident yes. sangat. Kenapa? Saya rasa, am I good enough or not? Right? Oh. Can I do better? Oh. Uh, so, always, even now, dah retire sebagai seorang ex uh, CEO, always, now in my new phase in life, uh -uh. can I do better? Right? Uh -huh. uh, so, but that also give me that desire untuk terus membaiki diri saya, right? Untuk okay. terus belajar, untuk terus mendengar nasihat dari orang-orang lain, jadi, saya mesti sentiasa tanya, okay, can I be better than what I'm doing now? Maknanya, dia boleh confident. Tapi, yeah. jangan uh, terlampau real dan over-summit. Yeah. Eh. Saya tak pernah. Saya mesti mempunyai uh, open mind. But, the impulsor syndrome is real. Wow, yeah. okay. Tak expect, eh. <laughs> tapi, okay. Okay, statement yang keduanya. <laughs> saya suka kuih Melayu berbanding kepada Ah, uh, Benar. Kenapa? Memang suka kuih-kuih Melayu ke? Saya daripada makanan yang saya minat sekali. Adalah. Daripada saya kampung, goreng pisang. Wow! arwah uh, bapa saya setiap hari bawa balik pisang untuk digoreng. Alah, oh, cute uh, So, it, sampai sekarang kalau saya cari di mana-mana, saya tanya ada goreng pisang tak? <laughs> saya tak bawa goreng pisang uh, hari ini. Itu, itu saya ada. punya favourite uh, dish ataupun yang lain-lain okey. Tapi okay. that's my number one Ah, makanan Melayu yang saya suka. Wow, okay, sebenarnya kan we've actually had your wife on note, tapi uh -uh. sebelum ni kan Cik Jun memang sepadan dengan you. Beliau suka memasak. Uh, yeah, ah, betul. Beliau kungsi eh. Uh -uh. Dan uh, kalau dia tak start her own uh, preschool chain, mm -mm. katanya uh, beliau nak start restoran, bukan yeah. restoran sendiri masak kan. Jadi out of all the hidangan. Apa makanan ataupun kuih kegemaran Cik Bahrain from your wife? Dia se seorang cook yang bagus. Dia <laughs> kena jawab macam-macam uh, Itu Bagus. <laughs> <laughs> kalau tak tak dapat lah. <laughs> <laughs> Tapi memang uh, kalau saya apa yang saya minat ya. Favorite favorite. Uh, nasi Kalau lauk, lauk apa? Eh lauk rawon. Oh. Uh, rawon. rawon. Uh, okay. Itu. Ya, yang ada kari uh -huh. atau rawon Terus biasanya rawon saya uh, senang. Favorite dah. Uh, ah favorite. Wow, oh, okey. Boleh pas. Lepas ni boleh balik no problem. Dapat. Okay. Ada dinner. <laughs> Jom jangan marah, jangan marah, jangan marah. Okay, sebelum kita mengakhiri podcast ni, eh mm -mm. kami uh, ingin sentuh sedikit tentang pandangan Cik Bahrain lah mm -mm. terhadap masa depan bukan saja uh, dalam dunia kewangan, tapi juga buat masyarakat dan generasi mm -mm. yang akan datang ni lah. Apa mungkin nasihat eh yang you ada uh, yang paling penting lah yang you nak sampaikan mm -mm. kepada mereka? Think big. Oh, uh, think big. Ya, yeah, eh. mesti mempunyai ambition. Okay. Yang besar kita tidak boleh melihat latar belakang kita untuk menghambat uh, kita punya ambition, kan? Right? Hmm. Karena semua orang boleh cuba, mungkin tidak senang. So saya pasti untuk mencapai aspirasi itu banyak halangan yang akan kita uh, hadapi. Tapi kita mesti mula dengan satu ambition yang big ambition dan hmm. tidak mestinya di Singapura. Kan? Kita mesti mencari kesempatan di mana mana ada. Kesempatan yang bagus untuk kita. Mm. Kedua. Terus belajar. Okey. Kerana sekarang dengan perubahan. Dengan ada teknologi dan lainnya. Kita mesti terus mencari. Cara yang bagus. Yang baik. Untuk mencapai. Kita punya matlamat Dengan the shortest way possible hmm. uh, dengan menggunakan apa yang sudah ada pada waktu sekarang. Jadi kita mesti terus belajar, mencuba. Tadi uh, Cik Bahrain ada cakap tentang kita harus uh, berfikir secara global eh. Secara global. Uh, mengapa ia penting untuk kita you know terus berfikir global supaya kita dapat mengembang sayap lah. Kerana the opportunity lebih banyak kesempatan yang kita boleh gunakan kepakaran kita atau keahlian kita untuk mencari uh, uh, rezeki. Hmm. Yang penting kita tak boleh cari shortcut secara There's pendek There's no lah. shortcut in uh, life lah. No shortcut in life. Dan juga penting untuk kalau kita mula bisnes, how big is the market? Hmm. Kalau kita buat bisnes tu mesti fikir-fikir, fikir, oh daripada satu bisnes, berapa besar kita boleh kembangkan? Hmm. Bukan saja di Singapura. Tapi di luar Singapura juga right? hmm. itu dengan itu memberi kita potensi yang lebih banyak. Jadi itulah Encik Bahrain Syakri. ya eh? hmm. daripada kampung ke corporate dalam urusan uh, bilion dolar keberi harapan kepada mereka yang bergelut dalam diam. Ah uh, perjalanan Cik Bahrain Charini bukan sekadar kisah pencapaian tapi satu kisah tentang nilai hati dan juga harapan. Yang penting selalu kena ada tumpuan dan fokus eh dalam hidup betul? Betul. Ah uh, okey terima kasih banyak-banyak Cik Bahrain Natasha. kerana berkongsi uh, pengalaman anda. Saya berharap ini akan menjadi inspirasi kepada anak muda dan juga masyarakat kita. Mudah. Uh, dalam masa akan datang. Okey, dengan itu kita jumpa lagi dalam podcast seterusnya.